hari ini hari Isnin. Ya, adik mari view. Panda adik mari view. Tidur adik. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ni kami pergi cari kuih dah. Cari nasi. Kawasan ni tak banyak sangat kedai buka pagi. Kedai pun tak banyak. Jadi korang beli kuih lah. Kuih, kuih ada macam-macam kuih ni. Mekuk satu. Kuih kuih pulut bakar, kuih lepak pisang semua lah. 5 kot, 5 bak satu. Ada 6 tadi dah, 30 bak. Dan tu semua pakcik-pakcik lah tu duduk mengeteh minum kopi pagi-pagi. Nasi tak ada. Nanti kami cari, cari nasi lah tu. Breakfast pagi ni kami separate dua. Satu pergi makan dekat hotel ni je sebab dua free breakfast kan. Lepas tu ada yang beli. Sayang pula tak guna kupon tu. Okay, jom kita tengok makan apa pagi ni. Kami tinggal dekat kawasan pantai. Jadi nak pergi makan ke sini kena jalan sikit lah. Okay, ni dia dah separate dua. Mana kafe? Oh sana. Tu sana. Roti bakar, kopi, milo. Nak nasi, nak nasi. Meanwhile, kami dah keluar daripada bilik pukul 10.46 lah. Jadi kami nak check out letak kunci ni dah beli pada dekat kaunter depan tu lah. Ambil deposit sekali. Deposit 500 baht. Jom. Check. Pakai pejabat dekat hotel ni dekat je.
Sepatutnya sebelum jalan tadi, jalan kaki sikit je tu jumpa. Tapi sebab naik kereta, dia kena round sikit lah. Dekat luar tu, masuk kanan, dia berjumpa dekat pintu depan. Okay, so saya urusan dekat sini sebab ni nak satu malam je. Jadi kami nak pergi ke Bantong Beach Resort dekat atas sikit lah, 34 km sini. Dan kami lebih pada pusing-pusing kawasan karati buat lah. Ya, trip jauh sikit. Okay, kami dah pun bayar tempat penginapan ni. Nama dia River Ram. Dekat je dengan Musi tadi. Kau main jauh dia, 20 km nak pergi dekat Bantong pantai tu. Tapi sebab tak ada aircon kan, jadi kita orang balik semula ke sini. Dan tak sangka jumpa bilik yang lagi best. Okay, dengan yelah, kami dapat 5 tempat tidur lah. Kalau tak yang dekat Musi tadi, kita kena sewa asing katil. Yang ni tak, dia dah sekali kan, boleh tinggal 5 orang lah. Dan lagi cantik lah view dia, ha. Dengan pantainya, dia boleh nampak tu kan, seberang jambatan tu. Okay, tadi ingat nak cari makan tapi terus sampai dulu dekat hotel ni. Ha, sekarang ni baru betul-betul nak pergi cari makan. Boleh pilih lah, nak duduk kat kursi ke, nak bawah ke. Okay, kami decide nak pergi makan kedai yang kami dah pernah makan sebelum ni. Zaid Seafood. Tom Yum dia best. Down, tak apa, down.
Mari, duduk. Makan. Mana ada apa itu juga? Balik ke bilik untuk recharge balik handset dan tenaga ya. Nanti kita orang nak round bandar Narathiwat ke malam yang tak akhir lah kami kat sini. So nak balik semula ke Malaysia lah, balik kampung kat Tantai. Bawa. Balik makan tadi, duduk kat hotel, tidur, bangun tidur, pergi cari makan lagi. Memang tidur makan je. Ibu ada ni? Okey, kami jumpa pasar malam petang ni. Jadi tak jadilah nak pergi kedai makan. Baik beli kat sini. Nanti kami nak layan view dekat satu tempat ni. Kau main nak cari kedai makan ni? Ngajam. Tadi pukul 6. Nina 20. Oh, tak ada. Lauk.
Berapa orang? Dua. Dua pinggan lalu. Okey, okey. Air? Air. Air nak air suwe ke? Air ada. Ha? Air nak air suwe? Air suwe. No. Air batu kosong, so? Dua. Ambil. Ambil depan. Boleh kan ambil? Ya, oh, boleh. Oh, tak dah. Tukar balik luar. Okey. Boleh tengoklah menu sini ada apa. Tak ada ni eh? Pulut mangga. Adik, makanan luar tak boleh buat masuk? Ya. Malam ni malam terakhir lah. Kami dekat Naratiwat ataupun Naro. Okey, air coklat dan bandung dah sampai. Ya Allah, kena lah atas ni. Sorry, terima kasih. Panas lagi lah. Air suwe. Okey, kami kat sini tak dah nak cari sangat tempat-tempat yang apa ni, happening ke yang boleh berkumpul orang ramai. Sebab kami tak expect pun dia kena santai-santai. Nasib tak sampai. Nasib pun sampai dah. Oh, lalu dulu kak. Yang ni komok ni? Agak. Eh, agak? Ini komok. Oh, ni komok. Oh, ni komok. Okey, dulu lah. Banyak nasi dah. Tamu panggil. Banyak nasi dah. Habis tu ni. Tamu panggil. Tamu panggil. Ambil kau tu lupa. Lupa. Tu dah. Baju makan. Ambil kuah ni. Bagi ibu kuah. Ini besar tu ni. Jom.